Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, pada hari ini saya nak buat pengenalan mengenai alarm sistem. So, alarm sistem. Okey, jadi sekarang ni saya akan kenalkan barang-barang yang diperlukan untuk pemasangan alarm. So, brand alarm yang saya gunakan adalah Blue Guard, dan Blue Guard ini adalah daripada ataupun buatan Malaysia. Okey. Ini dia, buatan made in Malaysia. Okey. Alright, so okay, ini adalah dia punya control panel box. Apa yang ada kat dalam ni adalah ini adalah transformer yang akan convert daripada 240 volt. 240 volt dia akan keluar 12 volt. Ini dalam ni adalah manual. Manual book. Alright. Lepas tu kita ada control panel board. Alright. Ni control panel board untuk Blue Guard punya alarm. Ini perintang. Dalam ni adalah perintang. So apa lagi yang ada? Ini adalah PIR. PIR ni adalah motion ini adalah motion. Motion yang kita gunakan untuk detect bila ada pergerakan dan alarm akan trigger. Ini adalah vibration. Ini adalah vibrate. Vibrate ni biasanya kita akan letak di drill. Bila ada gegaran dia akan trigger alarm. Ini adalah remote control. Remote control ada dua jenis. Satu frekuensi 433 dan satu lagi 330. Frekuensi dia. So yang ini adalah frekuensi yang 433 punya. So dia lebih jauh lah. Bila kita nak armkan dia ataupun nak disarm, kita hanya tekan remote saja. So ini adalah backup bateri. Backup bateri 12 volt. Nampak tak? 12 volt. Brand Blue Guard juga, daripada Malaysia. Backup bateri ni untuk digunakan untuk sebagai bila tiada bekalan elektrik, dia akan gunakan bateri. Ini adalah photo beam. Photo beam ni apa? Photo beam ni adalah laser. Kalau yang ini, kalau kita ikutkan dia PB 60 HD range. Maksudnya sekarang ni dia boleh pergi 60 meter lah. Yang ini untuk yang 60 meter punya. Bagi kita lihat apa yang ada dalamnya. Dia ada receiver dan transmitter. Bentuk dia adalah macam ni. Inilah dia. Kalau anda nak lihat dekat mana-mana, ini adalah laser. Apa lagi? Ini adalah keypad. LV16N LCD. Yang bestnya untuk brand yang ni, Blue Guard, dia punya keypad menggunakan LCD. Biasanya diorang akan guna LED saja. So yang ini ada LCD. Ini keypad dia. Alright, keypad. So keypad dah selesai. Kita ada untuk dekat outdoor nya. Outdoor box nya. Apa yang ada kat dalam box ni? Barang kunci magnetic. Package dia datang dengan 10 unit vibrate dan 5 unit magnetic. Yang ni adalah magnetic dia lah. So yang ini kita lihat apa ada dalam kotak ni.
nampak tak? Indo Siren. Ini adalah Indo Siren. Okey, ini adalah Indo Siren So bila alarm trigger, yang dalam pun bunyi, yang luar pun bunyi. Okey. Tengok yang ini ada apa? Ini ialah siren horn. Okey. Ini adalah siren horn. Jadi sekarang ni kalau anda dapat lihat kat sini 12 volt lah. DC 12 volt. Okey, 12 volt. Electronic siren 6 ohm. Okey. Yang ini kita lihat apa yang ada dalam kotak ni. Ini adalah strobe light. Maksudnya bila alarm trigger, lampu ni akan menyala. Okey, itu saja pengenalan untuk alarm brand Blue Guard. Okey. So kepada anda yang nak buat pemasangan alarm, boleh hubungi saya di talian yang tertera. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.